Yang Berhormat Tuan Haji Wahid Setia, iaitu Ketua Sektor Sektor Pendidikan Islam Jabatan Pertahanan Negeri. Yang Berbahagia Saudara saya, iaitu Tuan Haji Ahmad Tuan Haji Wan Ahmad.
Islam is the way of life. Islam is me. Oh, Islam is the way to life. No, no.
Abdul Anashi di Madrasah Nurul Ittifaq, As-Sanawiyah